Jadi pada hari ini bersamaan 21 Ramadhan 1445, saya ingin mengumumkan bahawa bantuan khas keuangan ditangguh ke tahun depan. Okey, kerajaan bersetuju menyalurkan bantuan khas keuangan Aidilfitri sebanyak RM500 kepada semua penjawat awam grade 56 ke bawah. Sekali lagi, peguam negara terlepas, termasuk lantikan kontrak, dan RM250 kepada semua pesara kerajaan, termasuk veteran berpencen dan veteran yang tidak berpencen. InsyaAllah saya telah maklum kepada perbendaharaan supaya BKK Aidilfitri disalurkan mulai Jumaat ini 5 April 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.